saya ada masalah di mana setiap kali saya nak top up TNG e-wallet ini menggunakan online banking, dia fail je. Sebagai contoh, saya top up $500 menggunakan Maybank to you. Saya buat macam biasa, saya bayar macam biasa, macam kita beli barang kat Shopee tu, and then tulis-tulis fail. Tetapi duit kita dah kena tolak lah dekat Maybank to you guys. Dan yang pasti dalam TNG e-wallet tak ada duit lah kan. So saya macam pening lah. Sebab apa? Bagi saya RM500 tu banyak lah guys. So lepas daripada itu, saya telah mencuba pelbagai cara dan saya rasa ini adalah cara yang terbaik, iaitu dengan menggunakan duit now. Duit tadi yang stuck tadi tu saya dapat balik, tapi lambat lah kan. Kita bukan gaya now kan, duit tak ada berapa banyak sangat. So kalau dah start tu pisang lah, saya dah tak nak lah start semua ni. So macam mana? Saya akan menggunakan duit now, iaitu yang bawah ini. So saya akan transfer duit ke dalam TNG e-wallet ini menggunakan duit now. Dan duit now bermaksud saya boleh transfer daripada saya punya segala bank lah. Semua bank dah ada duit now. Tak kisah Maybank to you, CIMB, RHB dan macam-macam bank lagi, korang boleh gunakan duit now. Saya akan tunjukkan lah cara ni macam mana. Dan make sure korang tengok video ini sampai habis, sebab saya ada selitkan QR code di mana korang boleh claim QR code ini guna button scan ini, dan korang tekan scan from gallery dan korang boleh nikmatilah duit free yang ataupun ampau lah saya bagi kat korang ni. So make sure korang tengok sampai habis video ni. So jom kita terus tengok macam mana nak top up ke dalam TNG e-wallet kita. Korang buka je apps TNG e-wallet korang, and then korang tekan button reload dekat atas ini, and then korang nampak ada 3 ni. Kita akan cuba transfer guna yang inilah. Korang copy je nombor kat sini. And then saya nak tunjukkan pakai Maybank to you dulu. Yang ini saya akan log in lah macam biasa ke dalam account Maybank. Saya akan tunjukkan lah CIMB bonus untuk korang. Sebaik saja korang log in account Maybank to you korang ataupun MAE korang. Korang tekan bahagian transfer lah kat bawah ini. Dan walaupun korang nampak ada transfer via duit now ni, tapi jangan guna ni guys. Sampai bila lah korang tercangok ya tak boleh transfer. Jawapannya adalah kat sini, transfer to other account. Tekan yang ini, and then korang tekan new transfer. So walaupun korang tengok ada banyak semua bank, tapi korang akan perasan terselitnya touch e-wallet dekat sini. Pelik betul lah Maybank ni. And then tekan je, and then kita akan copy nombor kat sini kan, kita akan bawa lah pergi ke Maybank, and then saya akan tekan paste, and then reception ni korang letak lah nama korang kan, sebab TNG wallet korang. Saya letak TNG e-wallet Daus DK. Macam tu lah, pandai lah. Kalau orang lain pun boleh, korang letak lah nama dia kat belakang ni, TNG e-wallet Norman Baharom. Letak lah kat belakang ni, and then tekan continue. And then yang menariknya, biasanya kita nak transfer RM10 lah paling rendah kan, tapi dekat duit now RM5 pun korang boleh transfer. So kalau korang tak yakin lah, ya je berjaya cara saya ni kan, korang transfer paling sikit lah, supaya korang boleh nampak lah macam mana dia bergerak semua, supaya korang nak belajar kan, nak faham kan. Janganlah transfer banyak, korang try dulu RM5. Kalau berjaya, korang terus save as favorite. Tak apa, saya akan tunjuk. Saya akan tekan OK sekarang ini. So korang pilih transfer type, fund transfer, and then masukkanlah detail. Korang letak elok-elok lah, jangan pelik-pelik and then tekanlah proceed. So korang baca semua betul double confirm nama. Nampak dia keluar nama saya kat sini, mana betul lah tu. So saya akan tekan confirm transfer. Transfer is successful. Korang boleh tengok resit korang, tapi yang ni paling penting add as favorite. So lepas ni korang dah senang lah. Korang nak top up tu terus instantly je. So korang boleh save lah apa yang korang nak, ataupun guna macam tadi lah TNG Daus DK ke. Lepas tu korang tekan next, lepas tu korang tekan confirm and add. So lepas ni korang nak transfer dah senang, dah tak payah nak copy sana sini. Korang buka Maybank tu terus transfer saja, terus settle masalah korang. Tapi betul ke duit yang dah masuk? So jom kita tengok lah. Tapi sebenarnya dah naik lah, daripada 437 dah naik 442. Tekan transaction history, kita boleh nampak lah receiver from Ahmad Firdaus. So dapatlah kita punya RM5. Okay, jadi sekarang ni saya nak tunjukkan pula menggunakan CIMB. Saya akan tekan transfer ini, and then saya akan pilih transfer money. Tapi kat sini korang boleh terus masuk korang punya TNG e-wallet code tadi, iaitu kat sini tekan reload, and then tekan copy kat bawah ni, and then korang paste sahajalah dekat sini, settle, and then tekan proceed. So pilih juga to other bank or e-wallet. Saya akan pilih yang ini, and then bank name saya akan pilih TNG e-wallet kat bawah ni, and then pilih account korang, and saya nak transfer RM5 jugalah. So kat sini seperti korang nak tulis apa, tapi jangan pelik-pelik, and then saya akan tekan transfer money. So dia terus keluar nama saya, which selamat lah. Kalau korang transfer patutnya keluar nama korang lah, kalau account sendiri. Kalau orang lain nama dia, and then saya tekan approve, settle. Tak sampai seminit pun dah settle lah kita punya kerja kita. Dan kita check, okay, duit dah tambah daripada 442 dah naik 447. Kita tekan transaction history, dah dapat lah daripada CIMB 1, daripada Maybank 1. So CIMB lagi mesra. Kenapa Maybank pelik-pelik So kalau korang rasa video ini membantu, cuba korang komen. Kalau tak membantu pun korang komen apa masalah yang korang hadapi. Kita sama-sama bantulah masyarakat kita untuk menjadi lebih celik IT dan e-wallet semua ni. So kalau korang perasan tadi, saya tekan kat sini korang nampak, wah ada banyak duit guys. So kita nak tengok lah kan kita punya Go Plus ni, kenapa saya ada duit yang banyak macam ni. Jawapannya
ini adalah saya punya emergency fund. Bermaksud andai kata saya tak ada kerja ke, saya kena buang kerja ke, kereta rosak ke, apa benda yang buruk-buruk lah, Touch 'n Go Go Plus ini akan datang, dia jadi superhero, selamatkan saya daripada mengalami kesusahan. So itu adalah kepentingan korang ada emergency fund. Korang dah tak payah pakai credit card, korang tak payah nak hutang sana sini. Inilah account yang akan selamatkan korang. Sekarang korang nampak saya dapat dividen setiap hari. So ini adalah cara saya untuk atasi inflasi. So kalau korang tengok kat sini, ini daripada Dozem. Kita punya inflasi pada Mac 2023 adalah 3.4% dan Februari 2023 adalah 3.7%. So kalau kita tengok dekat apps kita boleh nampak net daily return rate ataupun dividen kita ialah 3.49%. Itu bermaksud saya ni tak untung dan saya pun tak rugi jugalah. Sebab apa? Inflasi kita tinggi kan. Dulu duit RM50 kita boleh beli penuh satu troli, and then separuh troli, and then separuh pun tak sampai suku troli saja dengan duit RM50 kita. Itu bermaksud harga barang dah naik dan kita punya nilai ataupun value mata wang kita telah pun jatuh. Sambil-sambil saya punya emergency fund ini standby untuk selamatkan saya in case worst case happen. Saya tak naklah dia jatuh nilai kan, sebab inflasi. Dengan gunakan Go Plus dan dividen harian yang saya dapat ini ataupun RM123 ni, 1, 2, 3, 4, 5 cantik nombor dia, dapatlah cover inflasi. Hopefully macam tu lah, jangan teruk lagi kan inflasi kita ni. And then kita dapat pertanyaan daripada kita punya subscriber. Dia kata selalu tol potong auto, macam mana nak block supaya tol tak potong auto kat Go Plus. So kalau ikut soalan dia ni, saya tak pasti dia guna RFID ataupun Pay Direct. Itu korang touch TNG card tu, tapi dia akan tolak e-wallet korang. So card tu tak bergerak lah duit dia. Caranya adalah dengan korang kena asingkan lah duit korang, Go Plus dan juga e-wallet. Bermaksud segala perbelanjaan korang dia akan utamakan e-wallet balance ini. Kalau duit dalam dah habis, barulah dia akan tolak duit dalam Go Plus ni. So cara nak counter tolak Go Plus, kena ada duit lah kat sini. Tapi rugilah kan kalau korang biarkan duit kat sini. Korang biarlah duit korang semua kat Go Plus, sebab dapatkan dividen harian walaupun tak berapa banyak, tapi okey lah kan. At least kita dapat cover inflasi. Dan korang boleh tekan kat atas ini, tekan setting ini. Setting untuk tolak tol tak ada, dia just ada untuk auto transfer. So kalau dalam e-wallet korang ada lebih daripada RM10, dia akan terus transfer lah pergi ke Go Plus, which is korang dapat dividen lah kan. So bagi saya tak ada masalah pun ni nak tolak daripada Go Plus, sebab kalau kita sangkut dekat tol lagi bisang kan. Jadi tadi itu kemungkinan kita tunjukkan cara untuk elak lah daripada duit korang ditolak kalau korang menggunakan RFID. Tapi cara yang betul-betul yang korang guna untuk elakkan daripada kena tolak duit korang, kalau korang lalu tol dan korang guna TNG card, iaitu korang kena tekan kat sini, and then korang pilih kad korang ni kan, korang tekan button titik 3 ini, and then korang tekan Pay Direct ini, korang cancelkan lah dia. So lepas ini, kalau korang cancelkan dia akan tolak duit dalam kad lah. Mungkin korang banyak duit dalam kad tu kan. Kadang saya tengok lalu tol, tengok member sebelah, ush 200, 300, kaya gila kan diorang kan. Mungkin diorang kerja ataupun jalan jauh ataupun company sponsor ke, tapi duitnya banyak lah dalam kad tu. So maybe lah korang nak habiskan duit dalam kad tu. So inilah caranya. Okay, tapi dia kata kat sini korang kena tunggu 15 minit lah sebelum korang boleh gunakan tool. Kalau tak, dia akan guna duit dalam e-wallet juga. So korang kena tunggulah 15 minit. So hopefully jawapan saya dapat membantulah Karma Murni ini. And then saya suka TNG wallet ni kan. Korang boleh tekan transaction history, korang boleh tekan filter ini, korang boleh terus tapis korang punya penggunaan tool korang. So korang boleh tahulah berapa banyak yang korang spend untuk tool. Kalau korang kerja, korang boleh claim. So sangat memudahkan untuk orang kerja yang jauh yang boleh claim-claim ni semua. TNG wallet ni memang financial lah. So korang nak claim bulan Mei punya, korang tekan email ini, nanti dia akan transfer lah segala penggunaan tool korang ke email korang. So korang boleh kira dan nak claim tu dah senang, ada bukti lah. So memang tak boleh nak lari lah, company akan bayar lah duit kepada korang kan. And then saya rasa kelebihan seterusnya ialah korang nak kira ataupun nak track korang punya spending tu lebih senang. Sebab kita tahu mostly yang tengok channel saya nak jadi kaya lah. So kaya ini sebenarnya subjektif. Definisi kaya pada korang tu macam mana. Tapi secara general ataupun bagi kebanyakan orang, kaya adalah di mana korang punya income melebihi korang punya expenses. Itu adalah the holy grail ataupun sepatutnya semua orang macam tu lah kan. So nak lagi kaya macam ni, kita akan besarkan jurang antara income dan juga expenses. First step nak jadi kaya ialah korang kena tahulah expenses korang berapa. Kalau bab income, semua orang tahu kan gaji berapa. Tapi expenses mostly semua orang tak kira lah expenses sebab dia gila. So dengan adanya kira yang untuk kita ni, kita boleh senang lah nak track kan. Cuma tinggal rajin tak rajin je. So kalau korang alas, korang akan kaya lah kan. So kalau korang rajin, insyaAllah lah nak kaya tu dah senang sebab korang dah nampak berapa banyak yang diperlukan untuk cover korang punya expenses dan berapa banyak baki yang ada, dan adakah baki itu mampu untuk korang menjadi jutawan. Kaya lah, jutawan is jutawan lah kan. Kalau macam saya guna as Blue Coin, korang boleh nampak ini saya punya perbelanjaan harian mostly
RM50, RM30 je, RM17 pun ada. Yang ni saya bayar bil internet kena hentam 100 lebih, kalau tak RM27-30. So saya punya target nak bagi, saya punya daily expenses ialah kurang daripada RM50. Sebab apa? RM50 adalah gaji basic ataupun gaji minimum pada semua rakyat Malaysia lah. RM1,500 kan. So RM1,500 bagi 30 hari dapatlah RM50 sehari. So as long saya tak exceed RM50 sehari, saya ada surplus lah ataupun duit lebih, itu akan bekerja lah untuk saya jadikan lagi kaya. Memang ada beberapa hari yang kita tak dapat sangkal lah akan terlebih daripada kita punya target, iaitu RM50 sehari, dan hopefully banyak hari yang kita jimat ini dapat membantulah surplus yang tidak sepatutnya. So kalau kita nak tahu berapa banyakkah emergency fund untuk orang biasa, kebanyakannya adalah 6 bulan perbelanjaan mereka. So kalau macam saya tadi nak RM1,500, so saya akan darabkan dengan 6 bulan. So saya kena ada RM9,000. So dah cover lah tadi sebenarnya kan, dekat saya punya TNG Go Plus. So saya ada emergency fund RM9,000. Tapi itu untuk orang yang kerja biasalah. Kalau korang buat bisnes ke ataupun orang yang kerja sendiri lah kan, dia digalakkan untuk ada 12 bulan lah. So 12 bulan darabkan dengan RM1,500. Emergency fund korang sepatutnya RM18,000, which is banyak gila. Kalau kita ikutkan tadi, dah penuh kita punya TNG Go Plus tadi. So korang kena cari tempat lain lah korang nak park. Macam saya gunakan Versa, di mana saya sekarang Versa Cash Eye ni dah ada Islamic lah, dah patuh syariah, which is dapat 4% lah per annum sekarang. So kalau korang berminat nak gunakan Versa ini, korang boleh daftar lah guna link di bahagian description, dan jangan lupa masukkan kod VDAUSDK kerana korang boleh dapat free RM10 apabila korang deposit minimum RM100. Saya pun telah pun buat video review lah, korang boleh tengok video ini, saya review tentang Versa Cash Eye ini. So kalau kita tengok dividen saya pun, sebab saya baru je start, so dah dapat dalam RM2 lebih. Okay lah kot. So kita tengok lah in future macam mana kan. So tentang TNG e-wallet ni kan, sebenarnya saya dah review Go Pinjam, iaitu di mana korang boleh buat loan. Macam saya boleh pinjam sampai RM10, tapi saya pinjam RM3 je, sekarang tinggal RM7. Saya dah buat video ni, korang boleh tengok lah tentang video Touch and Go Pinjam, di mana korang buat loan. Seterusnya saya telah pun buat video Go Invest, di mana saya melabur lah. Dia macam Go Plus, tapi di sini korang boleh alami kerugian. Nama pun Invest kan, Invest boleh rugi boleh untung. So kat sini saya untung RM10, dan saya simpan lebih kurang RM1,500 lah untuk bayar insurans kereta, which is saya dah beli dah pun. So untuk video insurans pun saya dah buat. Korang tekan Go Protect kat sini, dia akan pergi kat sini lah Car Insure, dan korang boleh masukkan semua ni. Saya pun telah pun buat video tentang Car Insure, mana korang renew insurans guna Touch and Go e-wallet. Itu saya rasa dah banyak video lah saya buat tentang TNG e-wallet ni. Korang boleh tengok satu-satu, saya telah pun buat playlist. Korang tengok lah mana yang bersesuaian untuk korang, dan maybe kalau korang boleh guna, korang gunalah kan. Kalau korang tak nak guna, korang tak nak guna, ikut kesesuaian masing-masing guys. So thank you so much for watching guys. Korang memang terbaik. Kalau korang belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang, tolong tekan sekarang juga. Korang memang terbaik. Dan saya juga ada sediakan QR code dalam video ini. Make sure korang claim cepat-cepat kerana dia cepat habis. Hanya yang paling cepat saja dapat. So cepat-cepat korang carilah manakah QR code tu menyuruh. So guys, kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.